Perbicaraan kes Wan Malaysia Development Berhad 1MDB akan bersambung Selasa ini. Perbicaraan yang memasuki hari ke-6 Selasa lalu terpaksa ditangguhkan berikutan Datuk Seri Najib Tun Razak mengalami sakit mata. Sebelum ini dalam prosiding perbicaraan SRC International Seram Berhad, Datuk Seri Najib pernah mengambil cuti sakit selama 3 hari atas masalah kesihatan yang sama. Pada perbicaraan kes yang berlangsung Selasa lalu, saksi pendawaan ke-8 iaitu bekas pegawai khas Datuk Seri Najib, Datuk Amhari Effendi Nazarudin memaklumkan ahli perniagaan kontroversi Lo Tek Jo atau Jolo rapat dengan isteri Datuk Seri Najib iaitu Datin Sri Rosmah Mansur dan sering dilihat menghadiri majlis peribadi eksklusif dianjurkan tertuduh dan isteri. Saksi turut menjelaskan peringkat awal beliau melihat beberapa majlis peribadi dianjurkan Datuk Seri Najib dan isterinya sangat eksklusif. Jolo sering dilihat berada di majlis yang biasanya dihadiri sekitar 100 tetamu. Datuk Amhari juga percaya Jolo dan Datin Sri Rosmah rapat kerana terdengar perbualan telefon antara keduanya di sebuah hotel di ibu negara. Perkara itu berlaku ketika Datuk Amhari dan bekas tiusaha sulit Datuk Seri Najib, Datuk Azlin Alias turut sama berada dalam pertemuan dengan Jolo di sebuah hotel. Mahkamah juga diberitahu ramai kakitangan di Pejabat Perdana Menteri tidak menyedari bahawa Jolo ialah penasihat tidak rasmi kepada Datuk Seri Najib. Saksi itu berkata Jolo menjadi penasihat tanpa lantikan rasmi atau secara sulit. Hanya beberapa pegawai kanan seperti Datuk Azlin dan beberapa orang lagi mengetahui Jolo berbincang dengan Datuk Seri Najib mengenai tugasnya di belakang tabir. Pada 20 September 2018, Datuk Seri Najib mengaku tidak bersalah atas 21 pertuduhan membabitkan diri dalam pengubahan wang haram dan 4 pertuduhan salah guna kedudukan sebagai Perdana Menteri, Menteri Kewangan dan Pengerusi Lembaga Penasihat 1MDB untuk mendapatkan rasuah berjumlah 2.3 bilion ringgit.